saya jumpa dia di pejabat dia di parlimen. Saya tak pernah cakap. Saya pergi Dewan Rakyat, saya jumpa dia. Kalau tak silap saya, Mahyudin dah kena pecat dah. Saya pergi jumpa dia dan saya cakap pada Datuk Seri Najib, saya kata, Sir, Assalamualaikum. Selamat datang ke episod 129 Keluar Sekejap. Sama saya Syaril Hamdan. Dan saya KJ. KJ? Who's your daddy, KJ? My father lah. Your father. My biological father, but he's no longer with us. Yeah. Yes. Semoga roh arwah dalam rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi soalan saya lebih luas. Siapakah bapa kepada kita sebagai rakyat Malaysia? Kalau istilah politik, almarhum Tengku Abdul Rahman kot. Bapa Malaysia, bapa kemerdekaan. Tapi itu dah lama dah, KJ. Kita perlukan bapa yang sedia ada, yang masih hidup, yang menjaga kebajikan kita, memperjuangkan maruah dan kepentingan kita. Who's your daddy? Itu konsep yang sangat feudal kan? Oh, okay. Nanti kita akan bincang sedikit sebanyak. Yang faham dah. Yang belum faham, sekejap lagi akan faham. Anyway, ni episod 129. Beberapa topik besar yang hendak kita huraikan dan bincangkan di KS. Cuma saya nak ambil kesempatan di awal episod ini. Kita ada sedikit kesilapan, ataupun saya ada sedikit kesilapan sewaktu membahaskan dan membicarakan pindaan rang undang-undang kewarganegaraan, pindaan perlembagaan, di mana kita pernah ada Dr. Rahayu. Ya. Dan juga Cikgu Rahayu dan juga Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin bincangkan tentang perkara ini. Pada waktu itu ada perancangan untuk mengubah beberapa perkara selain daripada perkara progresif yang kita sokong, iaitu sekarang ini kanak-kanak yang mana salah seorang kanak-kanak yang lahir di luar Malaysia tapi salah seorang ibu bapanya adalah rakyat Malaysia, tak kira mak ataupun bapa, automatik ada hak untuk jadi warga negara Malaysia. Itu kita sokong. Pada waktu itu ada juga cadangan pindaan-pindaan lain yang kita anggap regresif. Antara yang paling regresif pada ketika itu adalah mengubah status kewarganegaraan automatik yang ada kepada foundling ataupun kanak-kanak bayi yang dijumpai. Dan saya silap kerana saya ingat benda itu masih berlaku dalam pindaan yang berlaku pada minggu lepas. Dan sebenarnya KDN setelah mendengar mungkin maklum balas daripada pemegang taruh lain telah pun drop plan tersebut. Jadi status foundling ataupun kanak-kanak dijumpai masih kekal seperti sedia ada. Jadi kita nak iktiraf kesilapan kita pada episod yang lepas. Cuma kalau kita nak wrap up this RUU kewarganegaraan, KJ, masih ada beberapa yang regresif yang ada beberapa yang regresif lah. Yang kita dah sebut pada episod lepas. Most importantly saya kira adalah penghapusan kewarganegaraan automatik bagi kanak-kanak yang lahir kepada ibu bapa berstatus penduduk tetap yang ada PR. Kalau sebelum ini you get automatic rights, sekarang ni kena apply, kena daftar melalui proses jika ibu bapa anda adalah PR dan bukannya Malaysian. Jadi itu antara benda yang ditolak oleh contoh ahli parlimen MUA, yang satu-satunya ahli parlimen yang membantah pindaan perlembagaan tersebut. Jadi itu komen tambahan kita berkenaan dengan episod lepas, KJ. Ya, betul. Saya rasa rumusan dia adalah untuk beberapa kategori. Sebelum ini ada proses pemberian kewarganegaraan by law. Dan itu telah pun diambil dan sekarang ini terpaksa dibuat by application. By administration lah. So itu yang menjadi kebimbangan Syed Saddiq, walaupun kita dah perbetulkan berkenaan dengan isu foundling, tetapi kita perlu akui bahawa dalam beberapa kes yang Syaril sebutkan tadi, contoh ibu bapa berstatus penduduk tetap, anak-anak mereka tidak lagi automatik, dan juga untuk beberapa kes-kes yang lain tidak disebut, contohnya stateless individuals dan sebagainya, merumitkan sedikit proses untuk memohon untuk mendapat kewarganegaraan. Tetapi apa yang disebut oleh Menteri Dalam Negeri adalah proses itu telah pun dimantapkan
jumlah yang telah pun diproses semakin besar berbanding dengan dahulu. So rumusan dia basically adalah walaupun benda ni tidak automatik, tetapi dia memberi jaminan kecekapan KDN untuk memproses semua permohonan ini akan dimantapkan lagi supaya semua kes-kes yang tertangguk ataupun backlog dan juga kes-kes baru akan diproses dengan cepat. Yeah. That's basically what it is lah. That's right. Jadi dikeluar sekejap bila kita ada kesilapan kita mohon maaf. Jadi permohonan maaf ni kerja saya rasa benda yang baik dan positif. Ada sesiapa lagi tak yang mohon maaf dalam seminggu lebih kebelakangan ini? What a segue. So saya rasa isu yang besar yang kita nak bincang pada episod kali ini adalah satu kenyataan yang telah pun dibaca oleh Datuk Nizar Muhammad Najib. Datuk Nizar Muhammad Najib ni Yang Berhormat. Beliau adalah seorang ahli Dewan Undangan Negeri di Negeri Pahang. Beliau adalah anak sulung kepada Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak, dan bagi pihak bapa beliau telah membaca satu kenyataan yang telah pun dibuat di perkarangan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Saya rasa semua ataupun hampir semua pendengar dan penonton KS pun dah tahu berkenaan dengan kenyataan tersebut. Kenyataan ini antara lain telah pun menyatakan bahawa beliau bukan dalang dalam penyelewengan 1MDB dan beliau telah menyalahkan pihak lain. Boleh disimpulkan pihak ini sebagai mereka yang terlibat dalam Petro Saudi dan juga Jolo. Dan Najib telah memaklumkan bahawa mereka telah berkomplot untuk memperdayakan beliau dan mengalihkan dana tanpa pengetahuan. Dan untuk mengukuhkan kenyataan ini, Datuk Seri Najib merujuk kepada satu sabitan terkini terhadap eksekutif Petro Saudi iaitu Tariq Obaid dengan Patrick Mahoney di sebuah mahkamah di Switzerland, dan satu artikel yang dikeluarkan oleh The Edge yang mendapati bahawa Petro Saudi dan Jolo bersubahat, dan beliau mendakwa bahawa bukti ini membuktikan beliau tidak terlibat atau bersubahat dalam menyeleweng dana 1MDB. Datuk Seri Najib juga menjelaskan beliau percaya dana yang diterima adalah sumbangan politik daripada Kerajaan Arab Saudi seperti yang disahkan dalam prosiding mahkamah dan berkali-kali telah pun disebut oleh Datuk Seri Najib sewaktu Perhimpunan UMNO dan sebagainya. Dan beliau telah mengesahkan bahawa sumbangan itu bukan subjek dalam mana-mana kes jenayah atau sivil. Najib mendakwa dana tersebut diterima dengan keyakinan ia adalah sumbangan sah dan tidak ada pengetahuan dana itu berkaitan penyelewengan 1MDB. Najib juga telah mengakui bahawa apabila kebimbangan tentang 1MDB timbul, beliau mengarahkan siasatan tetapi tetap mempercayai penjelasan daripada lembaga pengarah dan pengurusan. Dan beliau menyatakan bahawa jika beliau sedar akan keadaan sebenar, mungkin tidak akan diambil secara berbeza. Namun ketika itu fokus dia adalah kepada kedudukan kewangan 1MDB. Dan mungkin yang terakhir dan paling penting dari sudut Najib adalah beliau menyatakan bahawa telah pun dihukum secara politik dan secara undang-undang, tetapi berpendapat tidak adil untuk dihukum secara undang-undang atas perkara yang beliau tidak lakukan dengan sedar. Dan beliau mengharapkan proses kehakiman akan membuktikan ketidakbersalahannya kerana beliau tidak terlibat dalam tindakan tidak bermoral di 1MDB dan SRC. Di samping kenyataan yang saya rumuskan tadi, Najib juga telah memohon maaf kepada rakyat Malaysia. Syaril, saya ada tengok satu video yang dikeluarkan di sister channel kita iaitu KS Lagi. Kalau tak silap saya, Sembang Dalam Kereta, rancangan Sembang Dalam Kereta, di mana Syaril ada
membawa kereta bersama dengan Tan Sri Nazir Razak, adik bongsu kepada Datuk Seri Najib. Dan salah satu sedutan penting daripada rancangan tersebut adalah apabila Tan Sri Nazir merujuk kepada kegagalan sistemik yang berlaku. Maknanya walaupun dia tak adalah kata Najib tidak bersalah, tapi dia kata tak adil untuk Najib seorang sahaja dipersalahkan atas apa yang telah berlaku pada 1MDB dan SRC. Sudah tentu ada orang lain dan juga ada kegagalan sistemik yang telah berlaku pada waktu itu yang menyebabkan skandal 1MDB dan SRC. Adakah Syahril rasa bahawa dua kenyataan ini dan juga apa yang disebut oleh Tan Sri Nazir itu berkait? Dan jika berkait, apakah tujuan kenyataan ini dibuat pada waktu ini? Saya tak tahu sama ada kaitan yang direct, yang langsung antara permohonan maaf ini dan juga apa yang dibangkitkan oleh Tan Sri Nazir dalam episod Sembang Dalam Kereta. Tapi poin yang utama yang dibangkitkan oleh Tan Sri Nazir itu saya fikir valid di sini, iaitu soal kebertanggungjawatan sistem itu sendiri, yang mana sistem itu bukan satu individu semata-mata. Ini tak bermaksud Tan Sri Nazir ataupun sesiapa saja mengatakan bahawa Datuk Seri Najib tak ada kesalahan ataupun tak ada tanggungjawab. Tapi maksudnya bukan dia seorang yang patut memegang tanggungjawab itu. Dan KJ kata soal adil, dia lebih penting daripada soal keadilan. Sebab bukannya soal kalau saya jatuh, saya nak tarik orang lain jatuh juga. Tapi soal apa yang kita belajar daripada skandal 1MDB ini memerlukan sistem itu sendiri mengambil tanggungjawab secara keseluruhan. Dan saya fikir bukan kita saja yang cakap, bukan Tan Sri Nazir saja yang cakap, tapi PMX sendiri dalam ucapan dia semalam, dia membangkitkan bahawa tidak adil serang seorang. Dia lebih daripada kita, dia kata jangan serang seorang. Kita mainkan klip apa ucapan PMX tempoh hari. Wah, ada yang pemimpin-pemimpin yang sakau berbilion ringgit. Bila nak serang satu orang. Sudah tahu pandangan saya tentang 1MDB. Tetapi tak adil nak serang satu orang. Yang serang tu kadang-kadang harta yang dia sakau terlebih daripada itu. Dan dalam kita membicarakan perkara ni, mungkin kita kena pecahkan dua dimensi lah. Ada dimensi apakah tujuan, apakah analisa politik kita, tapi juga apa yang kita rasa wajar berlaku ataupun pandangan kita. Dan dua benda itu dua dimensi yang mungkin berbeza. Apa yang KJ tanyakan sebagai pemula perbincangan kita ialah adakah kegagalan sistemik itu menjadi antara faktor kenapa permohonan maaf, tetapi juga menekankan bahawa beliau, Datuk Seri Najib, merasakan dia tidak terbabit, bukan dalang dan sebagainya. Adakah benda itu berkait? Saya rasa first kita cakap tentang kegagalan sistemik yang dizahirkan oleh Tan Sri Nazir dalam channel KS lagi tu, dalam Sembang Dalam Kereta. Saya rasa ada basis kepada pandangan tersebut, KJ. Kerana kalaupun kita katakan bahawa tak mungkin semua yang berlaku di 1MDB ini berlaku tanpa izin, pengetahuan ataupun bertanggungjawabkan Perdana Menteri pada ketika itu, masih benar bahawa ada guardrail ataupun ada elemen tertentu yang sepatutnya menghalang benda ni berlaku daripada berlaku. Contohnya the board of directors dekat SRC, dekat 1MDB, walaupun mereka akan boleh katakan ini adalah arahan daripada sesiapa, sama ada daripada mereka kata daripada Datuk Najib sendiri ataupun orang yang kononnya mewakili Datuk Najib, but they themselves ada apa yang dipanggil fiduciary responsibility, yang mereka juga patut memegang beban dan tanggungjawab kepada pecah amanah dan segala criminal activity yang berlaku. Tetapi mereka langsung tidak dipertanggungjawabkan. Jadi hanya satu orang dan satu individu sahaja yang memeganglah ataupun menanggung beban ini dari segi legal. Padahal saya rasa lebih daripada seorang yang patut menanggung kebertanggungjawaban, bukan atas prinsip keadilan sangat, tetapi supaya kita faham apa yang perlu berubah dalam sistem tu.
supaya selepas ini kalau ada mana-mana lagi individu, baik Perdana Menteri, baik tokoh politik yang powerful mengarahkan sesuatu yang sepatutnya tak berlaku, kita tak boleh berselindung bahawa ini bos saya so buat, so saya tak ada apa-apa tanggungjawab. So saya rasa itu point yang mustahak. Tapi mungkin KJ, kalau boleh kita bincang balik tentang the actual permohonan maaf lah di sini kan. I guess ni saya yakin topik ni akan ambil masa yang panjang dalam episod kita. Tapi kalau boleh saya buka dengan elemen kedua daripada perbincangan kita. For me KJ, dalam hal 1MDB ni dan yang sewaktu dengannya, dia ada kelompok yang macam mana pun tak percaya apa sahaja yang akan disebut oleh Datuk Najib. Kemudian ada kelompok kedua yang takkan mempercayai apa saja yang kritikal tentang Datuk Najib. Dan ada kelompok ketiga yang merasakan Datuk Seri Najib ni memang ada kebertanggungjawaban, tetapi mungkin terbuka untuk permohonan maaf, untuk some sort of mitigation of his image, ataupun mampu memikirkan ya dia ada kesilapan dan kesalahan, tetapi ada lagi perasaan dalam jiwa mereka nak melihat bukannya kebangkitan tetapi dapat membersihkan legasi dia. So for me, Datuk Seri Najib punya posisi selama ini dan yang pengikut-pengikut dia very black and white, iaitu I did nothing wrong. Sebab tu saya rasa kenyataan ini walaupun dia datang dengan penafian tertentu tetapi sangat-sangat signifikan. Kerana ini kali pertama Datuk Seri Najib mengakui bahawa he should have done something else. He at least admits a mistake. And for some crowd, it will never be enough. Tetapi for me, at least, ini adalah percubaan mungkin untuk hidupkan balik satu legacy yang lebih positif bagi dia, kerana dia cuba tangkap crowd ketiga itu yang merasakan dia mungkin ada salah tetapi terbuka lagi untuk some sort of redemption. So for me, that's why that statement was extremely significant. I will close here KJ by saying that for me, saya rasa saya duduk dalam crowd yang ketiga itu. This is the first time I'll say what I believe in 1MDB lah. Which is that saya bukan crowd yang percaya Datuk Seri Najib tidak buat salah. Saya rasa dia ada buat salah. Dan sebagai rakyat Malaysia yang nak tengok benda ni, kita belajar daripada skandal ini, I needed him to say sorry. As a Malaysian. Don't talk to me about ex-UMNO semua tu, nanti kita bincang lah. But as a Malaysian, I needed him to say sorry. Because kesan daripada 1MDB ni jangan kita kecilkan. Sampai hari ni Malaysia masih lagi bayar bukannya just the financial cost but the reputational cost. And at least he has apologized. It is not enough for me, and I'll tell you kejap lagi kenapa bagi saya tak cukup lagi. But saya harap ini adalah langkah pertama kepada langkah-langkah lain yang mana he will take more responsibility. Okay, fair enough, yes. What do you feel? What do you feel about the apology? Not about whether you accept it or not, because it's more complicated than that, I guess. But your analysis and what you feel about it. Saya tak berapa pasti apa tujuan permohonan maaf tu at this point in time lah. Because melainkan dia dah betul-betul insaf. Dan ini adalah satu keputusan moral yang sangat penting untuk mengangkat beban yang dia pikul selama ni. Sama ada beban itu beban yang dia rasa salah ke, dia rasa dia telah pun mengecewakan rakyat Malaysia. Tapi ada juga yang cynical yang kata kenyataan ini dibuat seminggu sebelum keputusan di mahkamah. Sama ada dia perlu enter into defense. Ada juga yang cynical yang mengatakan bahawa ini adalah usaha untuk melembutkan the ground supaya satu permohonan pengampunan yang baru dapat dibuat. We don't know. Kita tak tahu. So itulah sebab saya pun tanya kenapa sekarang dibuat. Sedangkan Datuk Seri Najib dah ada di dalam lebih daripada setahun. Kalau kita baca kenyataan at face value, basically setelah sekian lama dalam penjara dan beliau reflect,
dan dia sampai pada rumusan ini. That's one way of looking at it lah. Saya cuma sampaikan pandangan orang lain yang mengatakan bahawa ada ada kebetulan dari segi timing yang sangat-sangat jelas, kan? So kita tolak ke tepi soal mengapa permohonan maaf ini dibuat pada waktu yang sekarang. Kita pergi kepada permohonan maaf itu sendiri, ya. Sama ada kita terima ke tidak, kita bincang nanti, ya. Saya nak cakap dulu tentang apa yang mungkin berada di dalam pemikiran Datuk Seri Najib. Beliau hanya ada dua pilihan saja dalam kes 1MDB ni. Sama ada dia mengaku salah, yang dia tahu apa yang dia buat, ataupun dia buat statement ni lah. Statement ini ringkas dia dalam 1-2 ayat adalah saya tak tahu apa yang berlaku. And as the finance minister, I was duped by this, I don't know, 30-year-old, whatever he was lah. Basically that's it. So either you say saya bersalah dan saya tahu apa yang saya buat dan saya di belakang skim ini, or you go with I was clueless. Neither one is going to reflect good on you lah. You know, so I think he's chosen that one. We accept at face value that's his position. That's his position lah. Itu pendirian dia. Saya dalam kabinet pada waktu itu. Saya dalam Jemaah Menteri pada waktu itu. Ya, of course, publicly kita semua sokong dia sebab itu disiplin kerajaan, itu whip. Dan kalau ada siapa-siapa yang mencabar saya berkenaan dengan pendirian umum saya yang menyokong Datuk Seri Najib, saya boleh cakap benda yang sama tentang mereka pada hari ini. Publicly you defend your Prime Minister, you defend your Deputy Prime Minister. That's just the way it is. Tetapi apa yang berlaku di dalam, kita boleh cerita pada hari ini. You know, Tan Sri Mahyudin paid the price for it. Shafi Abdal paid the price for it. Mukhris paid the price for it. Saya tidak sampai tahap itulah, tetapi ada beberapa ahli Jemaah Menteri, anggota Jemaah Menteri yang sentiasa menyoal dan mencabar Perdana Menteri pada waktu itu Datuk Seri Najib berkenaan dengan perkara ini. Dan kalau kita nak terima pada face value apa yang Datuk Seri Najib kata yang dia terpedaya, then comes to apa yang Tony Phua cakap dalam posting dia. Kalau begitu, bila benda ni dah didedahkan, kenapa tidak ambil langkah yang lain? Kenapa pecat Timbalan Perdana Menteri? Kenapa pecat menteri? Kenapa pecat Peguam Negara? Kenapa pecat Ketua Suruhjaya SPRM? That is not consistent with somebody who has been duped. And saya cakap benda ni Syaril sebab saya jumpa dia di pejabat dia di Parlimen. Saya tak pernah cakap. Saya pergi Dewan Rakyat, saya jumpa dia. Kalau tak silap saya, Mahyudin dah kena pecat dah. Saya pergi jumpa dia dan saya cakap pada Datuk Seri Najib, saya kata, sir, you have, this is exactly what I said. You have to throw Jolo under the bus if he is responsible. Itu dah membuka ruang kepada dia untuk ambil tindakan seperti mana yang dia sebut sekarang, bahawa dia terpedaya. And he looked at me and said, no, Jolo is a legitimate businessman. Dan not long after that, selepas Mahyudin dan Shafi dipecat, diberi arahan kepada semua anggota Jemaah Menteri that no more discussion about 1MDB. Semuanya akan diuruskan oleh beliau sendiri sebagai Perdana Menteri dan Menteri Kewangan. So, soal kita terima ke tidak, that's secondary. I just want to reflect what I'm thinking as somebody yang pernah bawa benda ni kat dia. Dan that's exactly what he said to me. So, my view is not far from that lah, KJ. Sebab saya rasa dalam kenyataan ini, ya, kenyataan mohon maaf ini merujuk kepada artikel The Edge. Yang mana kalau baca artikel The Edge, kita akan letak link tersebut. Lebih kurang The Edge mengatakan bahawa pada pandangan mereka, mereka pun terbabit dalam pendedahan 1MDB ni. Pada hujung, sampai ke hujung 2010, sewaktu kecurian $700 juta
kepada Petro Saudi itu melalui Good Star kepada Jolo itu, pada ketika itu pada pandangan mereka Datuk Seri Najib tak tahu. So that's as far as they went, late 2010. Skandal ini bertahun-tahun selepas itu. Jadi saya pun sependapat. Tapi itu bagi impression bila Datuk Seri Najib keluar kenyataan bahawa that's where it ended, but it didn't end there. So to be slightly fair to the statement, paragraf 6, apabila berlakunya kebimbangan dan pelbagai pihak mula mempersoalkan, saya sepatutnya mengambil tindakan yang berbeza. That's basically saya rasa lah. To be very charitable to this statement. Maybe this is his way of admitting. Saying I shouldn't have sacked Mahyudin. I shouldn't have sacked Shafi. I shouldn't have scolded KJ. I shouldn't have sacked Ghani Patal. I shouldn't have sacked SPRM punya chief. Sebab itu sebagai kelompok ketiga, saya nak satu hari nanti kalau boleh, he says that more explicitly. And I mean, saya faham lah dia tak boleh lah mengaku because dia ada legal jeopardy on certain things. Fair enough. But as a former father of the nation, sebagai bekas Perdana Menteri, kalau satu hari nanti ada cara untuk Datuk Seri Najib mengatakan I didn't know, but at some point I knew. Because really I knew at some point. I don't know whether that's 2011, 2012, 2013, whatever, I knew. And at that point mungkin the right thing for me to do was either to go after Jolo, walaupun maybe there were certain benefits that I got indirectly yang saya tak tahu. I should have done something more drastic. Maybe I should have even resigned for the good of the country and of the party. But I didn't do that. And what I did mungkin... Apa yang saya maksudkan tadi yang masih menjadi kekecewaan peribadi saya is, saya pergi jumpa dia sendiri. After all of that. When saya rasa it was apparent that benda ni dah jadi kesalahan. Dan dia masih lagi pertahankan Jolo. And dalam statement ini, cara yang dia justify ialah ini adalah untuk kepentingan reputasi Malaysia and all that, which I know not easy to fall out lah. Daripada 1MDB lagi teruk daripada mempertahankan Jolo. So I think ini adalah benda yang hasilnya dan outcome-nya, keberhasilannya memang jelas sangat-sangat negatif kepada dia, negatif pada Malaysia, negatif pada parti. UMNO dan Barisan Nasional membawa pada kekalahan 2018. Semua tu tak boleh dinafikan lah. And then you can imagine, sebab kita cakap soal sistemik. Pengarah-pengarah 1MDB tak melaksanakan tanggungjawab fiduciary itu satu hal lah. Tapi seolah-olah dalam Jemaah Menteri pun kita tak langsung bincangkan benda ni. Which is not true, kita bincangkan. Dan even selepas Mahyudin dan Shafi dipecat, masih lagi perbincangan berlaku. Sampai satu tahap diminta dengan agak tegas. Mungkin antara kali pertama yang saya melihat Datuk Seri Najib marah dalam kabinet supaya tak dibangkitkan lagi. Dibincang. Tetapi seolah-olah ada mental block. Mental block yang sama ada dia dah sedar ataupun tidak yang apa yang Jolo buat, mental block. Dan terus dipertahankan. Maybe macam saya katalah, kalau kita nak charitable, dia dah sampai tahap dia dah tahu benda tu berlaku dan benda tu salah. Tetapi untuk unwind benda tu, dia akan kena kos yang terlalu tinggi lah. Sama ada kos reputasi, kos kewangan ataupun kos politik. Dan dia rasa he's too far in it already. Tetapi dah sampai tahap tak boleh sentuh langsung. Terutamanya Jolo lah. Dah lah dia tamak, tak diet pula tu Jolo ni. So I think that's probably where as far as we can go, which is that kalau kita nak kata tak tahu, ada satu tahap yang dia dah tahu. And we just don't know what year that is. And maybe one day, kalau cita-cita dan aspirasi Datuk Seri Najib, which I'll be happy for him to be able to do this to some sort of redemption. Dan redemption ini bukan untuk dia masuk balik politik jadi Perdana Menteri bagi saya. For me, the redemption is to bukan clear your name entirely, but tell us what actually happened. And what did you regret? I don't know if that's too much to ask. Saya rasa kita tak akan dapat benda tu. Saya rasa inilah yang paling banyak kita akan dapat ni. But even this, I guess, is a step lah. Kalau nak ambil positif kerja, at least is step 1. And saya harap ada step 2, step 3 at some point in the future where if he is out of legal jeopardies one way or another, I think nama dan legacy beliau akan jauh lebih kurang negatif kalau dia boleh lebih open about what exactly happened. Because, and this is the broader political point KJ, yang menyokong tegar sangat Datuk Seri Najib ni,
dia anggap Datuk Seri Najib tak buat apa-apa salah. He has maxed out the support he can get with that line. Whatever it is it maybe 50% of UMNO, 60% of UMNO, maybe 30%, 40% of masyarakat Melayu rasa macam tu. But the rest, you need to do something more. Kalau aspirasi beliau adalah untuk namanya sedikit dijernihkan, he needs to do more than what he's doing now. And what he does now is to say, I did before this lah, that I didn't know anything, it's not my fault, I was duped, and other people's fault, not mine. This is the first time he's actually making one mini step to saying, it is partly my fault. So let's see sama ada benda ni hanya satu step yang habis di situ, ataupun ada lagi kemahuan beliau untuk go a bit further. Ya. One day. Okay, kita mungkin break seketika dan kembali untuk bincang penerimaan permohonan maaf ni selepas ni. Okey, selamat kembali ke episod KS di mana kita sedang membincangkan isu permohonan maaf Datuk Seri Najib berkenaan dengan isu 1MDB dan juga SRC. So kita dah bincang tadi berkenaan dengan bila mungkin dia sedar, dia terpedaya ke tidak. Saya pun telah sampaikan pengalaman saya secara peribadi. Mungkin ada yang suka, ada yang tak suka, tetapi itu realiti saya dan saya kena maklumkan kepada pendengar dan penonton setia KS apa yang telah berlaku di sebalik tabir. Ramai yang memberi contoh kenyataan umum saya sebagai menteri dan ketua pemuda UMNO pada waktu itu, kita sokong, tetapi yang berlaku di behind the scene mesti disampaikan juga. Dan nak kata langsung tidak ada percakapan, langsung tidak ada soalan, langsung tidak ada usaha untuk minta Datuk Seri Najib mengambil tindakan terhadap Jolo, saya rasa tak betul. Dan saya kena maklumkan bahawa itulah yang telah pun berlaku. Whether you want to believe it or not is up to you, but that was my reality and what I went through. So bila kenyataan ni keluar, of course lah, sebelum kita cakap soal penerimaan permohonan maaf tu, refleksi dan reaksi spontan saya mestilah berkaitan dengan apa yang saya telah lalui. And that's why I'm trying to find out, bila dia sedar, yang dia terpedaya, bila dia masih lagi cover up untuk Jolo. Tapi macam Syaril katalah, mungkin ini adalah yang terbaik yang kita akan dapat daripada Datuk Seri Najib. Or hopefully the first of many steps. We'll see. Or the first of many steps. Tapi berkenaan dengan permohonan maaf ni, so kita tolak isu yang pertama, iaitu isi kandungan kenyataan itu yang dia terpedaya, bila dia terpedaya kita pun tak tahu secara detail. Kita pergi kepada permohonan maaf ini dan implikasi dia. Banyak kenyataan telah pun dibuat. Bila kita buat poll KS dan juga dalam akaun IG peribadi saya sendiri, dapat ribuan respons. IG saya sahaja 14,000 lebih undian telah pun dibuat. Dan kalau kita tengok kepada IG KS, saya nampak ada 5,000 lebih respons. Jadi bukan sampel yang kecil. Ini sampel yang besar. Lebih besar daripada survey-survey politik yang biasa ni dibuat oleh syarikat-syarikat market research. Tapi kita taklah kata sampel kita representative, but tidak sebab dia bukan stratified mengikut demografi Malaysia. Mungkin dia lebih berat kepada satu kaum, lebih berat kepada satu kelompok usia dan sebagainya. Tetapi contoh dalam IG saya 14,000, 51% menerima permohonan maaf, 49% tidak. Dalam IG KS 53 maafkan Datuk Seri Najib dan 47 tidak maafkan Datuk Seri Najib. Ni crowd IG lah, crowd X lain lah. Ya, dan crowd FB pun lain. Ya, crowd FB lagi menyokong. So saya boleh buat andaian bahawa di X saya rasa 90% tak suka sebab itu lubuk orang yang anti BN lah dengan anti Najib. Tapi FB yang mana menjadi lubuk bosku, saya rasa 90% akan meraihkan dan sokong kenyataan ini. So it depends who you ask. Terpulang kepada, bergantung kepada bubble mana yang anda sedang berada di dalam.
Tetapi kalau saya nak ambil secara purata lah Syaril ya. Ini your gut feel lah. my gut feel. 50-50. I think it's 50-50. Yeah, I think so. Especially dalam Malay ground. I think non-Malay ground is not 50-50 lah. Sebab China dengan India, especially Chinese, they hate Najib. Let's just put it out there. It's a fact, right? But I think in the Malay ground, it's 50-50. And it's a close 50-50. Yeah? And that's a lot for Najib. Yeah. That's a lot. You know? Ada message yang saya terima daripada pegawai Datuk Seri Najib. Dia kata, kenapa perlu buat poll? Because they were not happy with 50-50. And my initial response is that you should be happy with 50-50. Yeah. You know, because for some people, they're even shocked that that's exactly 50%. A lot of people were shocked that it's 50%, tapi it's 50-50, which shows that you have at least half the Malay ground. I think half the Malay ground. Tetapi apa yang kita tak tanya adalah apakah permohonan maaf dan penerimaan permohonan maaf ini bermakna. Yeah. That is the point. Sebab you boleh terima permohonan maaf tapi masih merasakan orang tu salah. Right. Yeah. So orang yang dah melompat ni, siapa dia melompat? Sebab kalau kita terima permohonan maaf dia pun tak bermaksud bahawa dia akan dibebaskan. Sebab the process of law is the process of law. Justice continues. Permohonan maaf ini is in the court of mercy. Dan the only person whose mercy matters untuk Datuk Seri Najib is not you, is not me, is not even Bapak PMX, but it's the Yang di-Pertuan Agong. That's the only person that can dispense mercy in the form of a pardon. Okay? So, soalan yang patut kita tanya adalah, adakah penerimaan permohonan maaf ini boleh membina satu keadaan di mana sekiranya satu permohonan pengampunan dibuat, ia boleh diambil kira dalam budi bicara dan kebijaksanaan Yang di-Pertuan Agong. Kita tak tahu apa perkiraan dan pertimbangan seorang Yang di-Pertuan Agong bila baginda pertimbangkan permohonan maaf. Tetapi kita kena akui bahawa Yang di-Pertuan Agong juga adalah manusia. Dia baca benda, dia baca macam-macam. Dan kalau dia sendiri nampak dan dia punya insting dia sendiri adalah untuk memaafkan, then it can have an effect there. So bagi saya, untuk orang ramai, dia tak akan ada kesan kepada apa yang dilalui oleh Datuk Seri Najib. You know, just because we accept, akan ada orang yang accept dan mahu supaya dia dikeluarkan at least house arrest or whatever awal. Ada yang accept dan kata serve the time. Ya? Kita tak tahu dalam 50% tu. Tetapi saya tak boleh menolak kemungkinan bahawa ini juga akan membina satu keadaan bagi untuk menjadi salah satu daripada faktor pertimbangan apabila satu permohonan pengampunan baru dibuat kepada Yang di-Pertuan Agong yang sedia ada. Saya fikir itu tafsiran cynical yang bukan KJ buat, tapi yang ramai buat, yang agak kritikal terhadap permohonan maaf ini. Dia cynical lah, dia sinis. Dia kata kenapa sekarang dan kenapa macam ni, dan andaian mereka yang cynical adalah ini adalah, bagi saya yang soal keputusan mahkamah itu tak relevan lah. Saya tak rasa mahkamah akan dipengaruhi oleh soal mohon maaf tak mohon maaf ini, itu lain. Tapi yang benar adalah saya selalu sebut mood music lah, iaitu keadaan dan senario yang mana dalam senario itu satu keputusan besar perlu dibuat oleh lembaga pengampunan dan terutamanya oleh Yang di-Pertuan Agong. Jadi saya akui dan saya rasa ada kebenaran dalam tafsiran tersebut bahawa the timing is, kalau tak untuk ini pun is opportune. Opportune maksudnya kalau kebetulan, cantiklah kebetulan tu boleh mengubah mood dalam keadaan ini dan melihat separuh daripada poll yang di poll tu menyokong ataupun menerima permohonan maaf boleh dilihat sebagai satu petanda bahawa ada sebahagian daripada rakyat Malaysia yang tidak akan terlalu marah jika satu pengampunan yang lebih komprehensif diberikan. So itu analisa politik yang wujud di sini. Saya rasa benda tu adil untuk kita komen. Ya. Dan bila kita cakap soal reaksi, reaksi tertentu terhadap permohonan maaf ini, saya rasa kita kena bincangkan perkara ini. Sebab ini penting
kepada implikasi politik, terutamanya di kalangan parti-parti tertentu. So, bila kita tengok reaksi PMX, tadi yang rujuk Syaril tadi, bapa negara ni adalah istilah yang digunakan oleh PMX sendirilah. Dia mengakui diri sebagai bapa kepada negara, tak apalah. Tetapi dia kata sebagai bapa kepada negara, bila orang mohon maaf, saya kena sambut baik. Itu ciri kepimpinan. Kita tadi cakap soal reaksi cynical dan juga reaksi yang mungkin adalah kebenaran. Reaksi cynical adalah bahawa PMX rasa bahawa ada nilai pada Datuk Seri Najib, terutamanya di kalangan pengundi Melayu. Sebab Datuk Seri Najib masih lagi mendapat sokongan yang besar daripada pengundi Melayu. 50%, let's just assume 50% tu yang menerima permohonan maaf masih lagi menyokong beliau. So PMX tak bolehlah cakap benda yang boleh mengguriskan hati Datuk Seri Najib. Yang kedua, Datuk Seri Anwar memerlukan sokongan daripada UMNO. Dan kita tahu bahawa UMNO masih lagi majoriti dia mempertahankan Datuk Seri Najib. So dia tak boleh cakap benda yang berbeza daripada ataupun yang lain daripada apa yang dia dah cakap, iaitu saya terima baik. Saya terima baik. Tapi dia sebut bahawa ialah proses mahkamah. So saya nampak bahawa dari segi cynical, perkiraan politik Datuk Seri Anwar untuk memastikan bahawa kedua-dua Datuk Seri Najib dan juga UMNO stay on side bagi dia. Tetapi saya juga ingin menyatakan pandangan yang lebih mendalam bahawa respon daripada PMX ni mencerminkan seorang yang ada peradaban yang tinggi lah. Ya, dia memahami budaya orang Melayu ni. Bila orang minta maaf ni, walaupun kita ada keraguan, tapi kita terima. This is the right thing to do in the Malay culture lah. Ya, in the Malay culture. Sebab dia terima mohon maaf pun tidak bermakna bahawa dia setuju Datuk Seri Najib dibebaskan ataupun dia rasa Datuk Seri Najib tidak bersalah. But he did a very Malay thing lah, which is to accept the apology. Dan ini ketimbang ketimbang apa yang disebut oleh Anthony Loke. You know what he said? Ya, kita punya berita KS dah menunjukkan. Anthony Loke kata dia jenayah tu tetap jenayah. Maknanya dia tetap penjenayah dan soal permohonan maaf dia tak relevan. Kasar tu. Kasar. Walaupun sebenarnya dari segi intinya, betul, mungkin tak begitu jauh daripada apa yang PMX akan rasa. Yes. Kalau kita boleh spekulasi, tapi penyampaiannya mencerminkan. Yes. Saya nak memperkenalkan satu istilah baru, iaitu CQ. Okay. Cultural quotient. Okay. Ada IQ, ada EQ, ada CQ. Ada SQ, spiritual quotient juga. Okay. CQ ini sejauh mana kita memahami keadaan sosio-budaya dan kita dapat sesuaikan diri dengan dalam keadaan sosio-budaya. Completely right. Yeah. This is a flagrant violation of CQ lah. In the Malay I would argue in the Malaysian imagination, Syaril. I don't know. I don't think we should sell short all Malaysians. I think Malaysia, orang Malaysia mempunyai tahap mercy yang ataupun compassionate yang agak tinggi. Dan bila seorang tu dah ada di keadaan yang susah, dia ada dalam penjara. We can doubt what he said, dan saya dalam segmen pertama tadi saya menghuraikan pandangan-pandangan saya berkenaan dengan itu. Tetapi bila seorang tu dah mohon maaf daripada keadaan dia di dalam penjara, and you say you are still a criminal, this is irrelevant. I mean, I cannot think of a worse CQ moment than this. So my pushback to your analisa KJ ialah mungkin KJ tak melihat kepada perspektif golongan yang kritikal terhadap Datuk Seri Najib, yang mungkin tidak steep in Melayu punya sosio budaya yang menerima permohonan maaf. PMX said, you know, that should have been it. You know? Mungkin, saya terima baik, tapi bla bla bla. Tapi mungkin apa yang Anthony Loke cuba zahirkan adalah perspektif satu segmen dalam Malaysia yang bukan kecil, yang mana ialah kalau kita terima mohon maaf ni seolah-olah kita menghalalkan dan mengiyakan apa yang telah berlaku.
dan damage 1MDB kepada Malaysia ni terlalu mendalam dan sampai anda ataupun Datuk Seri Najib tu boleh mengakui dan membayar harga itu, selagi itulah kita tak boleh beri respon yang lembut. Ya, tetapi bila anda kata permohonan maaf itu tak relevan, seolah-olah mengenepikan apa saja usaha yang Najib cuba buat untuk bukan hanya bersihkan image dan nama dia, tetapi untuk mencari kemaafan daripada rakyat. That's harsh. This man is in prison. You know, I can disagree with him on many things, tetapi he is trying to say sorry, and you just simply push him aside like that. You know, PMX at least dia boleh kata, ya, saya terima baik, tapi masih lagi kena soal mahkamah-mahkamah lah. That's classic Anwar, but at least dia faham. He understands Malaysians. He understands Malays especially. And, you know, kalau saya orang UMNO, ahli UMNO ataupun pemimpin UMNO, saya akan rasa tidak puas hati dengan pendirian Anthony Loke. Loke can I say that, okay, kalau dia tak nak terima pun, dia kata, kalau dalam istilah kerajaan ni, kalau ada negara yang buat kenyataan kita tak puas hati dengan kenyataan tersebut, kita boleh kata, kita jangan kata saya kecam kenyataan itu, saya ambil maklum. Banyak istilah yang kita boleh pilih. Ambil maklum is your safe harbor lah. Kalau you tak setuju, I take noted. Reply email noted. Apa Lok boleh kata, ya, DAP ambil maklum apa yang Najib kata, tapi dia masih perlu melalui proses mahkamah dan terbukti bersalah dan kita serah kepada mahkamah. Full stop. Ambil maklum. But untuk mengatakan bahawa tak relevan, kau mampus lah. Tak, you see KJ, sebab kita pernah bincang perkara ni. PH campaign dengan cukup drastik berkenaan dengan 1MDB. Jadi mungkin ada ada banyak benda yang dia campaign drastik, Syaril, yang dia dah 180 dah. Tapi ada banyak benda. Mungkin ingatan tersebut tak pudar lagi daripada minda pemimpin-pemimpin tertentu dalam PH. You know, there's so many things that they campaign hard on, that they've U-turn on, you know. And I'm not even, saya bukan suggest dia patut U-turn benda ni. Saya cakap bila isu yang dia tahu sangat penting untuk salah seorang daripada sahabat mereka dalam kerajaan paduan, yakni UMNO, dia so bagi, that's PQ, that's political quotient, into political calculation lain. But even PQ pun tak ada, CQ pun tak ada, PQ pun tak ada. So I don't know what Q is left in DAP or PH. But I think KJ, maybe you're too kind dari segi if you think compassion is adalah nilai yang menyatu padukan semua orang Malaysia dalam hal ini. Sebab ada crowd tentang 1MDB ni is not compassion, it's vengeance. So there is a crowd that will, ada crowd vengeance yang akan menyambut baik kenyataan. Member tu dah dalam penjara, bukan dengan penerimaan permohonan maaf ataupun saya ambil maklum permohonan maaf, dia akan keluar. Dia tetap akan ada dalam sehingga ada permohonan ataupun pengampunan daripada monark yang di-Pertuan Agong. You know, so it comes back to that lah. You know, saya walaupun saya critical dalam segmen yang pertama, bila segmen kedua ni saya melihat bahawa accepting the apology tidak bermakna bahawa kita mengakui bahawa Najib tidak bersalah. Ya. Dan sebenarnya kalau tengok segmen pertama saya pun sebegitulah. Basically I want more of the apology actually. Dan sebab tu saya sebagai rakyat Malaysia, saya bila baca permohonan maaf tu, saya harap ini adalah langkah pertama kepada langkah-langkah yang lain. Because for me it's not about vengeance lah. Yeah. I mean, saya tak pastilah, Syaril, cerita 1MDB ni apa closing chapter dia, apa bab terakhir dalam buku 1MDB ni. Tetapi saya tahu bahawa Datuk Seri Najib ni cerita dia belum habis lagi. Dan bagaimana dia akan habis ini banyak bergantung kepada dia sendiri. Ini permulaan untuk dia cuba tutup, untuk dia cuba mengukir naratif yang lain. Tetapi saya rasa macam Syaril katalah, I agree with you that it's a start but not enough yet. Not enough for me. It's a start but it's not enough yet. Kita akui bahawa it's a start. Dan bagi Syaril yang menjadi kelompok yang ketiga, bagi saya yang merupakan anggota Jemaah Menteri dia sendiri, kita berterima kasih kerana it's a start.
but there's many more steps. Many more questions untuk menceritakan bagaimana he got into that situation in the first place. And mungkin satu hari lebih jelas tentang kekesalan dia lah. Maybe if you can say I shouldn't have done what I did to my. Sebab apa Syaril? Ini penting untuk kita sebutkan tadi tentang sistemik. Untuk kita belajar apakah kegagalan sistemik dalam kes Datuk Seri Najib dengan 1MDB ni, dia kena honest about what happened lah. Then kita akan tahu. Yes, there's a reckoning. There's a reckoning dan kita boleh belajar. Bagaimana peranan beliau sebagai shadow director telah pun mengatasi segala-gala kepentingan fiduciary, pengarah-pengarah 1MDB dan SRC. Tetapi kalau setakat ini sahaja, kita tak akan tahu bagaimana nak pastikan bahawa perkara ini tidak boleh berulang. You know. So, I don't know. Can I just add one separate point je? Related tapi separate. Tentang UMNO sendiri lah. Dan saya fikir ini juga mungkin peluang kecil untuk UMNO dan pemimpin-pemimpin dalam UMNO fikir semula posisi mereka tentang 1MDB. Kerana bagi saya antara kegagalan besar kita waktu kita berada dalam UMNO dan selepas 1MDB ialah UMNO tak pernah ada ayat saya pakai tadi reckoning tentang 1MDB. Semenjak 9 Mei 2018 setelah kekalahan BN, the next day the first thing ialah fitnah. Ini adalah fitnah Pakatan Harapan, fitnah lawan kita dan sebenarnya tidak ada kesalahan. Dan the party has never actually accepted. Dan melalui politik dan sebagainya, sekarang ni dah macam tak perlulah. They don't even need to deal with it because they're still in power and all that. That's almost everybody wants to forget it. But mungkin satu benda yang UMNO kena fikir, ada satu ketika you have to face up to this. And kalau you don't face up to this, and kegagalan sistemik dalam UMNO itu sendiri yang membenarkan ia berlaku, mungkin cita-cita untuk melihat kebangkitan UMNO itu tidak akan kesampaian. Ya, mungkin satu perkara yang last daripada saya lah. Saya cuba fikir apa yang berada di dalam pemikiran Datuk Seri Najib. Of course this is speculative lah. Tetapi saya rasa it was not easy for him to do this. Oh, I'm sure. I mean, saya nak cuba empathize sebagai seorang manusia lah. Yeah, this is all. It was not easy for him to do this because walaupun dia tak mengaku salah, tetapi dia mengaku dia let down Malaysians. That's what it is. Obviously dia tak mengaku salah, dia kata terpedaya, tetapi dia mengakui bahawa kesilapan judgement dibuatlah, dan kesilapan dari segi pemantauan telah pun ada pada pihak beliau. Dan mungkin kalau saya dan kita rasa it's more than kesilapan judgement lah, tetapi at least he's admitted to one. And on that score, saya percaya bahawa pendirian PMX itu tepat, which is to sambut baik berbanding ketimbang yang lain lah. I mean, kita boleh jenaka tentang soal bapa negara tu, tapi his broader point on that sentence bila dia sebut tu, apa you nak buat bila orang nak mohon maaf ni, I as the Prime Minister, what you expect me to do? Which I think is a fair challenge lah pada mereka yang terlalu kritikal terhadap respon beliau. Okay, kita break seketika dan kita kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod dah ke berapa? 129 KS. Perbincangannya hangat berkenaan dengan Datuk Seri Najib, bosku tadi. Syaril, I think walaupun kita dah habis perbincangan tersebut, I think kita dah ambil satu view yang balance lah. I mean, to me lah. I think it's about balance, but it's also truly how we feel lah, which is important. Dan benda ni kita tak nak terlalu tactical just because kita nak itu. It is really how we feel. Mungkin akan ada beberapa komen yang kecam dan sebagainya, tetapi ada yang akan kecam kenapa kita tak lebih keras terhadap Datuk Najib. Ada yang akan kecam kata kita tak setia pada Datuk Najib. So biarlah, normal lah. We get that all the time, no? But that's generally how we feel about this, I think, both of us. Saya rasa kita nak move on kepada satu insiden yang telah pun berlaku
Tetapi kita tak nak cakap tentang insiden ini sangatlah. Tetapi kita nak cakap tentang mengapa insiden seperti ini dijadikan sebagai isu politik dan adakah cara bagaimana kita dapat elak daripada insiden-insiden macam ini dijadikan bahan politik. Sebab bagi saya, Syaril, bila kita menjadikan insiden seperti ini satu pengisian bagi perdebatan politik, ia sangat tidak membantulah dari segi pembangunan negara. Sebab banyak lagi benda yang kita boleh bincang, tetapi ini yang menjadi senjata bagi kedua-dua belah pihak. Ya. Apa yang saya maksudkan di sini adalah satu insiden yang berlaku di Menara Condong Teluk Intan, ya, di mana ada satu majlis penganjuran kebudayaan Guangdong, dan kita nak bagi background. Guangdong Festival ini mengikut hikayat Cina, Guan Yu adalah seorang general yang hebat daripada dinasti Han, dan dia juga dikenali sebagai Guangdong, dan dia diingati sebagai seorang wira lah, sebagai seorang revered figure and superhero in the eyes of Chinese people. Jadi dia diraikan lah. Ini latar belakang kepada Guangdong ini. So bila nak diraikan, maka adalah majlis-majlis. Dan antaranya majlis yang telah pun dibuat di Menara Condong Teluk Intan dan juga beberapa tempat yang lain di Malaysia nak meraihkan Guangdong ini. Guangdong ini, minta maaf. Tetapi jadi isu sebab sewaktu perarakan itu dibuat, bendera China, People's Republic of China, telah pun dikibar oleh peserta perarakan tersebut yang merupakan warga negara China. Ya. So jadi isu lah sebab kita ni ada sebahagian daripada masyarakat Melayu terutamanya yang fobia dengan apa sahaja benda daripada negara China. Contoh bendera China. Dan PAS telah pun menunggang isu ini seperti biasa. Antara kepakaran PAS adalah 3R. Jadi ini adalah 3R dan mereka tunggang habis. Dan macam-macam tuduhan telah pun dibuatlah, termasuk menuduh Yang Berhormat Nga Komeng, ahli Parlimen Teluk Intan, sebagai antara penganjur kepada program ini. Dan saya difahamkan memang dia tak terlibat langsung lah, Nga Komeng. So kita nak jernihkan nama Nga Komeng di KS. Tetapi Syaril, antara benda yang pelik adalah di majlis tersebut ada juga bendera-bendera negara lain. Thailand, Vietnam. Sebab peserta Guangdong ini datang daripada warga negara asing dan juga warga negara Malaysia. Mereka jemput peserta-peserta ataupun mereka yang nak meraihkan Guangdong ini datang ke Malaysia untuk cultural festival ini. Tetapi tidak ada fokus kepada bendera Siam, bendera Thailand ataupun bendera Vietnam. Fokus adalah kepada bendera China. Ada yang kata sebab ada banyak insiden tentera laut China mencerobohi Laut China Selatan, Sarawak, Sabah dan sebagainya. Tetapi dijadikan isu untuk menakut-nakutkan, seolah-olah ini merupakan satu kegagalan cultural quotient. Tak jaga sensitiviti orang Melayu ataupun rakyat Malaysia, kibaran bendera China. Dari segi undang-undang, saya nak cakap bahawa memang polis pun telah keluarkan satu kenyataan bahawa penganjur langgar syarat permit. Sebab dalam permit tu warga negara asing tak boleh berarak. Ya, so okeylah, memadai polis membuat tindakan sebab dia langgar soal isu permit. Tetapi soalan yang lebih besar, Syaril, adalah kenapa kita selalu terperangkap dalam isu-isu macam ini? Dan ini menjadi satu benda yang memomokkan rakyat kita, terutamanya orang Melayu.
Dan sebenarnya polis dah keluarkan kenyataan. Kalau kesalahan berlaku adalah pelanggaran permit. Kalau kita fokus kepada isu ini, ia tidak membantu dari segi hubungan, bukan hanya hubungan antara China dan Malaysia, tetapi hubungan di dalam negara kita. Hubungan antara etnik. Dan saya nak ambil contoh lah, Syaril, yang lagi satu. Setiap tahun, kedutaan Jepun dan masyarakat Jepun akan menganjurkan bon odori. Tak ada pun kita ada satu ketika dalam ada. Tapi itu dari sudut agama. Tapi tak adalah kita vilify Japan. Dia kata kalau nak adakan. Tapi orang Jepun sahaja yang boleh pergi sebab ada unsur-unsur agama dalam bon odori itu. Tetapi mereka masih lagi menghormati bon odori. Expat Japan boleh pergi. Tapi yang ini reaksi dia berbeza. So soalan yang lebih besar, Syaril, adalah bila isu macam ini timbul, apakah cara yang terbaik untuk kita tangani isu macam ini? Dan yang kedua, bagi penganjur sendiri, apa yang perlu mereka ingat sebelum mereka menganjurkan sesuatu program yang boleh dijadikan isu? Di Malaysia ni memang perlu ada sensitivity yang tajam terhadap apa yang orang boleh terima, apa yang masyarakat boleh terima, apa yang masyarakat tak boleh terima. KJ dah sebut tentang permit dan juga pelanggaran syarat-syarat permit. Saya baca juga kenyataan pihak polis. Kes ini disiasat mengikut Seksyen 3-1 Akta Lambang Kebangsaan 1949 kerana mengibar bendera asing di tempat awam. So itu pun ada pelanggaran, bukan hanya dari segi perarakan tu tak boleh ada warga bukan Malaysia, tetapi bendera tu sendirilah. Dan saya fikir perkara ini memang tak wajar berlaku. Tapi apa yang kita nak bincang ialah reaksi yang berbeza apabila benda yang serupa berlaku. Tak wajar dari segi undang-undang kita terima, tetapi reaksi dia dijadikan bahan politik, dijadikan isu kecaman. Saya nak lebih kind kepada Malaysia sebab saya rasa memang di seluruh dunia bendera yang berbeza akan mengundang reaksi berbeza KJ. Kita sedia maklum dalam genosid yang berlaku di Gaza, kalau di setengah tempat di barat, di setting tertentu, mengibarkan bendera Palestin itu, bukan hanya bendera, pakai kifayah pun akan dilihat sebagai satu simbol yang mereka tentang. So, kita dah berada dalam dunia yang kita pun saya rasa lebih bijaksana dalam mengiktiraf benda ni. Apa yang ada dalam perundangan tu satu hal lah. Tetapi apakah isyarat yang disampaikan kepada crowd tertentu dengan simbol-simbol tertentu yang tidak boleh disamakan semua. Sebab dia tak boleh pukul rata. Dalam kes ini, bila masuk saja bendera China, saya rasa dia mengundang satu reaksi yang sukar untuk kita zahirkan dalam kata-kata. Tetapi memang ada satu emosi tertentu. Adakah ia disebabkan sudah lama didoktrin tentang China itu adalah komunis ataupun China itu adalah tempat asal golongan minoriti di Malaysia ni yang mana berkait dengan satu parti yang orang Melayu tak suka. So benda itu semua dia bukannya satu logik yang linear, yang rasional, yang boleh tersusun dengan lengkap penyampaiannya, tetapi ada satu emosi yang saya rasa orang faham apa yang kita maksudkan di sini. Jadi sebab itu dia mengundang reaksi yang berbeza. Kalau bendera lain, saya rasa bendera orang cakap tentang bendera Palestin, saya rasa Palestin bukan satu contoh yang baik. Tapi bendera lain lah, Jepun ke Saudi ke, dia tak akan mengundang. Saya nak melanjutkan pemikiran ataupun apa yang disebut oleh Syaril tadi. Sebenarnya fobia tentang bendera Cina ni dia bukan baru-baru ini saja. Kita boleh rujuk kepada pencerobohan laut, ya. Tapi saya rasa itu sebelum itu pun itu bukan asas kepada fobia ni. Asas kepada fobia ni adalah komunisme lah. Dulu. Ya. Tetapi kalau kita tengok negara mana yang merupakan rakan dagang nombor satu kita sekarang? China. So kenapa naratif itu belum lagi melembutkan image China di kalangan rakyat Malaysia? Sedangkan fobia itu datang daripada zaman dahulu, di mana ada tanggapan dan juga ada beberapa bukti sokongan daripada Beijing terhadap PKM, Parti Komunis Melaya. Tapi kita dah, Parti Komunis Melaya telah pun berjaya ditewaskan. China pun dah ada hubungan dengan kita sejak tahun 1974, kita negara pertama di ASEAN.
China sudah menjadi rakan dagang nombor 1 kita. Tetapi dalam cultural imagination kita, kita masih lagi pegang kepada image China Fobia yang ni. lampau. Pandangan saya dua benda. But of course ada pencerobohan tu lah. But I'm saying that is a small concern now. Yeah. I think 2 dimensions to it. Satu ialah external, satu internal. External dululah, iaitu China sendiri, kemampuan dia untuk memegang dan membina soft power di seluruh dunia masih rendah aja. Yeah. Kita taklah sebab kita tak nak sangat jadi Mat Salleh kan. Walaupun KJ makan salmon dan juga avocado. Tetapi ramai orang saya rasa masih lagi memikirkan kalau saya nak pergi universiti barat. Saya dengar lagu rap ataupun lagu apa saja pun barat. Fashion saya adalah barat. So benda tu walaupun sedikit pudar dia masih menjadi the cultural icon tu is western, it's not Chinese, it's not east. So benda tu That's satu perkara. interesting, yeah. But internally pun ada faktor juga kerja, iaitu maybe it's not so much about communism ataupun negara China, tetapi negara China adalah, ini sensitif sikit lah tapi saya punya pandangan, negara China adalah asal kepada golongan minoriti di Malaysia yang dilihat oleh golongan majoriti. This is our threat, economic threat, political threat, it comes from this community. So there is a little bit of an internal dimension. Itu yang dipanggil sebagai dog whistle lah. Code. So bila dia hentam, dia pukul tanah besar, sebenarnya yang menjadi sasaran dia adalah, ataupun kalau bukan dia sasarkan pun, that's where it comes from lah. Dia datang daripada kekhawatiran tersebut, kebimbangan internal sebenarnya, which is projected outwards to China. Macam mana kita nak atasi benda ni? Sebab bagi saya, okay, polis dah buat kenyataan, biar polis menjalankan siasatan. Cuma yalah, bila kita baca komen di media sosial dan sebagainya, benda macam ni dia tidak membantu untuk membina perpaduan di kalangan kaum di Malaysia. Saya setuju. Sangat setuju. Dan tapi it works for a certain crowd. Sebab itu benda ni masih berjalan. I guess so. But talk about politics sikit je. Dah mula macam, tak tahu adakah saya terlalu negatif dalam hal ni, tapi dah macam beberapa insiden yang mampu menghidupkan balik mood seperti 22 bulan Pakatan Harapan. Kalau terlalu banyak kali benda ni berlaku, di mana, apa maksudnya? Maksud saya adalah insiden-insiden yang memberikan fuel minyak kepada naratif 3R yang memomokkan ataupun menakutkan golongan Melayu Islam bahawa bawah pentadbiran sedia ada ni bendera China boleh kibar, yang ini boleh berlaku, yang itu boleh berlaku. So benda ni dah saya nampak beberapa komen yang mula mengatakan bahawa dah ada semangat seperti itu. Itu occupational hazard yang datang dengan PH lah. Sebab dia akan sentiasa disaingi dan ditentang oleh pihak PN. Dan macam saya katalah, antara makanan ruji PN ni adalah isu 3R. Dan PH, BN kena buat judgement call, keputusan sama ada mereka mengambil sikap yang tegas terhadap isu ni. Tapi kalau ambil sikap yang tegas, maknanya penguatkuasaan undang-undang, dia boleh backfire juga. Dia boleh backfire juga kalau tidak dibenarkan komen-komen untuk keluar. Tetapi dia kena ada counter narrative lah kepada isu ini. Dan mereka cuba counter narrative, tetapi kita kena terima hakikat bahawa 3R ni adalah perkara yang sangat visceral, sangat menimbulkan emosi yang raw kan. Tapi saya rasa tidaklah sampai tahap di mana ia akan menyebabkan kerajaan ini jatuh. Tak. Maksud saya gelombang kemarahan. Gelombang itu benda yang kena manage lah. Sebab kita kena terima hakikat bahawa kita hidup dalam sebuah negara yang berbilang kaum, yang contestation dari segi R&R, race and religion itu akan sentiasa diadakan. Dan ini tugas seorang pemimpin politik adalah bagaimana nak menguruskan contestation tersebut. Whoever is the Prime Minister of Malaysia, sesiapa saja yang menjadi Perdana Menteri Malaysia, mestilah menjadi seorang pemimpin yang boleh menangani benda tu. Dan bukannya seorang yang nangis di bucu katil kata, oh kenapa mereka main 3R dan sebagainya. Okay,
you handle it, you manage it. If you think you want to take action and deal with it. If you think you want to fight the narrative, counter narrative, you do it. Yeah. Tetapi untuk complain saja, saya rasa it's not going to get anywhere. Saya nampak ada di kalangan tendency, di kalangan penyokong PH juga yang complain saja. Penyokong tapi saya rasa pemimpin, to be fair, sebab itu reality politik kita. Itu reality politik kita untuk kata bahawa tak boleh sentuh 3R langsung, letak dalam MOU tak boleh sentuh 3R. Lagi orang marah. Lagi orang marah. I mean, it's not just penyokong, to be honest, dalam MOU tu sebut. That's a fair point. Kan? I mean, PAS akan kata, then apa yang kita nak cakap? Kita which is what they said kan. Itu kita parti Islam semua Malaysia. Tak boleh cakap pasal benda tu. Ya, kita understand lah ada benda yang terlalu ekstrim, tapi kalau langsung tak boleh cakap. And bukannya surprising pun, kita tahu that's PN's first port of call. I mean, let's just be honest lah. Dulu Amanat Haji Hadi, they did it to us, kan? Amanat Haji Hadi yang kata bahawa seteru kita basically adalah bukan Muslim. Mahathir at that point dealt with it politically. Untuk membina balik kekuatan UMNO, Barisan Nasional dan sebagainya. He didn't cry and say, you can't talk about 3R, He took it politically like a man. Take it like a man lah. Syaril, last mungkin, saya tak pasti, mungkin ini KS yang terakhir sebelum... Mungkin ada satu lagi, tak tahu. Mungkin satu ada lagi lah, tapi pilihan raya, Presiden Amerika Syarikat. Syaril ada ikut tak perkembangan terkini? Saya dengar podcast-podcast yang kita selalu dengar. Dan membaca berita. Nampak macam Trump kembali dengan momentumnya. Adakah itu bacaan KJ juga, tafsiran mendengar analisa pihak yang di sana? I'm going to call it for Trump. Same. I'm going to call it for Trump. I thought Harris boleh ada momentum setelah pencalonan beliau, but she hasn't grabbed the bull by its horns. Dia tak dapat membina atas gelombang asal tu. Dia terhenti. Ada satu podcast yang saya dengar, Syaril. The Rest is Politics US. Same. Pandangan daripada Anthony Scaramucci. Dia sebut bahawa Kamala Harris tak pernah embrace yang dia adalah seorang black woman. Dan apakah kemenangan beliau boleh membawa kepada satu transformasi yang besar dalam Amerika Syarikat. Dia almost apologetic. Tak nak sentuh sangat. Tak nak sentuh sangat. Dia cakap tentang benda lain. Macam tadi kita cakap menunggang, dia langsung tak nak tunggang. Dia langsung tak nak dia tunggang. Tak nak naik yang pun. Dia adalah seorang wanita berkulit hitam di Malaysia. Di Amerika Syarikat. To say that, this is historic moment. Generational moment in America that will change everything. Untuk lawan naratif Donald Trump. Donald Trump sebut bahawa ini adalah generational moment for us to remake American politics. Dan Scaramucci kata mungkin Harris simpan ucapan ni sampai last, tapi dah tak banyak hari lagi. Kena buat sekarang, kena buat semalam. He was making the comparison, perbandingan ketimbangan dengan Obama. Obama seminggu dua sebelum election, dia double down on the fact that the first black president, audacity of hope, untuk membawa kepada perubahan besar. Dan Kamala nampak macam dia try to distance diri dia daripada Biden sebab dia tak nak terpalit dengan keputusan-keputusan yang dibuat oleh Biden. Saya rasa benda tu missing sikit lah. Saya missing itu salah satu perkara yang patutnya boleh dibuat. Tapi kalau dia tak nak buat tu, dia tak nak lean in kepada dia punya identity sebagai wanita dan juga seorang berkulit hitam dan juga half Asian, actually half Indian. Dia nak buat benda lain pun tidak juga. Dia tidak juga memberikan satu visi yang kalau tak ada kena-mengena dengan identiti perkauman dia pun tak ada. Dia tak bawa satu benda yang sangat jelas berbanding dia bukan Trump. So I'm not Trump. It seems to be the only thing that she's doing, which is not much different from Biden then. Kan? Dan saya rasa agenda tu tidak jelas. Adakah itu mencukupi untuk satu menang yang atas pagar? Yang satu lagi yang sangat penting dalam politik ini adalah untuk kita dapat undi core kita, undi asas kita. Kalau kita tak galvanize the base, turnout kita rendah. Dan dah lah yang kita kejar tak dapat, yang dikendong pun tercicir. Dalam konteks kedua-dua kejar yang belum dapat dan juga yang kita kendong untuk dia keluar mengundi, Kamala Harris telah menolak peluang dan pelawaan untuk pergi ke satu podcast terkemuka Amerika Syarikat dan di dunia.
iaitu Joe Rogan. Saya rasa ramai pernah dengar, kalau tak pernah tahulah, kalau tak pernah tengok dan dengar pun tahu tentang The Joe Rogan Podcast. Antara perintis Joe industri, Rogan Experience, Joe Rogan GRE. Experience, antara perintis kepada industri podcast yang mana keluar sekejap sekarang ni berada. Trump mengambil masa 3 jam tak silap saya membaca. Saya tak dengar lagi lah. Saya dengar 1 jam dah. Nampaklah bahawa beliau sanggup untuk berbual dengan tanpa skrip, which memang is Trump's way of doing things, I suppose. Tapi Kamala Harris macam tak berani dan tak mahu ke depan dalam senario sebegitu. Jadi itu satu contoh yang nampak dia timid. If she loses this election, if she wins, then mungkin kita nampak a bit silly lah. Tapi kalau she loses, I think it's partly because of this. She didn't lean in to anything. Tapi alang-alang dah cakap tentang Joe Rogan ni, Syariah. Trump 2 minggu sebelum hari pengundian, dia memilih untuk meluangkan masa 3 jam lebih di satu podcast. Dan bukan di CNN sangat, bukan di Fox, walaupun ada, tetapi tak ada sampai 3 jam. So ini adalah petanda bahawa masa depan media ada pada podcast. Masa depan politik, orang politik ada pada podcast. Dan saya nak bagi contoh di Malaysia lah. Tahun lepas, pilihan raya negeri, mereka cari siapa? Mereka cari TV, surat khabar, media arus perdana ataupun KS. Ramai yang datang sini, ada yang diramalkan kalah boleh menang. Tak payah sebut siapa lah. Tak payah sebut. Yang tahu kot, yang tahu lah kot. Diramalkan menang, ni kalah. Sebab dia villain figure lah. Yang datang sini menang. Bukan kita kata kita 100% penyebab dia menang, 50%? Tapi adalah sikit sumbangan. So saya sebut ni Syaril sebab ada mesej penting. Saya pun nak share dengan pendengar dan penonton jugalah. Tak bincang dengan Syaril lagi. Sebab sejak kebelakangan ni kita jemput orang, ramai yang tak nak datang. Ada yang nak, kemudian dia kata tak boleh. Sedangkan kita masih lagi mempunyai reach yang paling besar dalam dunia podcast ni. Dan kalau ada pendengar dan penonton kita yang tertanya-tanya kenapa tak dapat, saya nak bagi tahu bahawa saya tak nak sebut nama lah. Tetapi ramai yang kita jemput yang sama ada dia langsung dia kata no, atau macam Syaril kata dia setuju, lepas tu Wahyu datang dan mereka minta maaf tak dapat datang. So KS ini sentiasa terbuka untuk sesiapa yang kita rasa menarik, newsmakers dan boleh mempengaruhi perbincangan umum. Dan saya rasa kita adil dalam cara kita bagi ruang kepada orang itu membawa posisi mereka. Kita dah ada orang daripada PN, dah ada cabinet ministers, ramailah semua yang kita dah ada dah. So saya rasa jangan takutlah untuk datang ke KS. Don't be afraid. Okay, thank you. Okay.